cubaan suara satu dua tiga Internal of the

العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد الصادق الأمين. قال رب السلام صدر ويسر لي أمر واحد أنا اللهم افتح لنا رحمتك علينا من حزائم رحمتك يا أرحم الراحمين. رب زدنا علما ورزقنا فهمه رب زدنا علما وارزقنا فهمه رب زدنا علما ورزقنا فهما اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم افتح لنا أبواب العلم اللهم افتح لنا أبواب العلم abwaab al-ilmi Allahumma lana abwaab al-ilmi wa la hawla wa la quwata inna billahi al-adhiin wa inna Baik, Alhamdulillah, syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi memberi kita penafasan, masih lagi memberi kita kesihatan Uh, masih lagi memberi kita ruang dan peluang sama-sama uh, untuk mengikuti uh, kelas pengajian uh, muzakarah uh, kitab faraid daripada kitab Cahaya Mastika uh, yang mana ditulis oleh uh, disusun oleh Al-Fadil uh, Ustaz Haji Abdul Ghani lah. Baik. Yang mana pada malam ni Uh, muzakarah kita telah masuk kepada siri yang ketiga Dan sebelum tu saya nak minta maaf uh, Sebab uh, tangguh lama lah uh, Sebab ada beberapa urusan balik kampung Kemudian uh, Zaujah dengan Anak pula tak berapa nak sihat InsyaAllah lepas ni uh, kita harap boleh uh, lebih kerap Bukan lagi lah kita punya, uh, kita punya sesi lah Sebab uh, panjang lagi lah kita nak khatamkan ni InsyaAllah Baik, jadi kalau ikut siri yang kedua, kita dah habis. Sepatutnya kita dah habis kepada pihak perempuan lah. Aa, kita dah habis pihak perempuan. Yang ni pada muka surat lima atas sekali Zaujah. Yang ni isteri. Aa, ni kita tak habis lagi. Ni sepatutnya ni adalah, aa, kita boleh laju-laju je. -ja. ni adalah istilah-istilah Arab yang mana akan digunakan di dalam kitab ni lah. Aa, dan saya jumpa dalam kitab karangan Habib Osman, ah ha? Mufti Batawi pun ah ha? dalam kitab ha? Kitab Al-Mufaraid beliau pun ah ha? mukadimah depan dia tu pun ah ha? dia buat susunan lebih kurang macam ni maksudnya diletakkan istilah-istilah ha? Arab yang mana akan digunakan dalam dia punya ha? perbahasan perbincangan dalam kitab ada jadi untuk depan sekali tu belajar dulu istilah-istilah Arab Ha, jadi saya punya kitab susunan saya sendiri pun ha, kita ambil ha, kita ambil daripada situ jugalah. Ha, kita ambil daripada ha, kitab-kitab ni lah. Ha, kita tengok didahulukan dengan istilah ataupun simbol supaya ha, mudah untuk perbincangan kehadapan tu mudah. Ha, jadi insyaAllah saya ha, target apabila kita habis saja sampai muka soal tujuh ha, kemudian barulah saya akan masukkan mengenai untuk kita punya uh, pokok pewarisan. Sekarang ni ahli waris kita dah habis dah. Maksudnya ahli waris pihak lelaki dan pihak perempuan tu kita dah sebut sepintas lalu. Uh, kemudian kita apabila habis musab tujuh insyaAllah kita akan buat satu kelas mengenai cara nak lukis uh, gambar raja pokok dan juga simbol lah. Kita ambil simbol yang paling mudah kalau saya, saya menggunakan simbol keadaan hasaniah dan juga pokok hasaniah tu lah. Jadi insyaAllah kita akan banyak gunakan dalam kita punya pengiraan nantilah ke depan. Tapi hajat tu sebenarnya kita nak tulis dalam bahasa Arab ke? Boleh kita tulis Arab lah. Ha, InsyaAllah jadi kita akan fleksibel lah. Kita akan guna bahasa Arab sikit. Kita akan guna simbol sikit lah. Ha, InsyaAllah boleh. Baik. Jadi pada malam ni kita tengok pada muka surat 5, kita nak sambung lagi. Uh, pada baris yang kedua fardu ha, kena ikut fardu kat situlah ha, uh, fardun fardu baik jadi Kalau uh, kalau musannifu rahimallahu taala fardu ataupun fardun apa dia kadar yang ditentukan seperti setengah 1/4 dan lain-lain ha, uh, boleh satu per dua, satu per empat, satu per lapan, dua per tiga, satu per tiga dan satu per enam. Nanti kat bawah tu nanti dia sebut. Baik jadi kalau nak tambah lagi boleh juga apabila dah sebut fardu adanya kefarduan maka siapa yang ambil? Ha, jadi yang ambil tu adalah ahli fardulah. Ha, boleh. Jadi kalau kata fardu tu adalah ketetapan maksudnya dia nak ambil satu uh, ke dua ke satu ke empat Jadi orang yang ambil tu Kita sebut sebagai ahli fardu Ataupun sohib uh, Sohib fardu lah Ataupun tuan fardu Boleh? baik habis. Kemudian kita tengok Kemudian kita tengok yang seterusnya Tak osip ha? Tak Apa dia tak terhak ataupun berhak semua pusaka atau seberapa baki daripada fardu. Ha, ataupun kita sebut sebagai ha, uh, kat bawah tu dia sebut kan taksib. maksudnya dia ambil secara taksib ha, ataupun dia ambil secara fardu. Ha, taksib bukan orang lagi lah. Maksudnya dia ambil atas jalan apa? Ambil atas jalan taksib yang ni sahabah lah. Itu cara mudah kita nak sebut lah kalau Arab dia tak asyik, bahasa Melayu dia asobah je lah. terhak semua pusaka ataupun seberapa yang baki ataupun tak dapat langsung. Ha, tu. Selepas ditolak bahagian ahli fardu yang mengambil fardu. Ha, macam tu boleh. Ahli fardu yang mengambil fardu ataupun ahli fardu yang mengambil ketetapan dia tadilah. Kadar yang ditentukan. Habis. Kemudian kita ada asobah. Ha, ah, asobah kan. Fardu Lepas ha, tu kita tambahlah lagi satu. Ahli fardu ataupun sahib fardu. Lepas tu taqsib. Kemudian uh, asobah ataupun ahli asobah. Apa dia? Waris yang mengambil semua pusaka atau seberapa baki. Maksudnya apa dia? Macam tadilah. Ahli fardu mengambil kefarduan dia. Ataupun ahli fardu mengambil fardu. Ha, jadi ahli asobah mengambil taqsib. ah ha, dia macam tu. Habis. Boleh ha? Ah. Ha. Ha, so patutnya kita tulis Kita tulis jawi Tapi insyaAllah tak apalah kita ro'i kan Kepada mungkin yang tak boleh jawi ha, Kita ro'i lah Jadi kita ada apa tadi ha, Satu dah Ahli Farbu Ahli Farbu Ha, ini pun sambil-sambil walaupun kamus. Ha, ini masih lagi mukadimah dia sebut kamus lah. Kita sebut sebagai kamus istilah. Tapi kita terang sikit-sikit supaya nanti kita masuk dalam kitab. Ha, InsyaAllah lebih mudah lah. Boleh. Jadi ahli fardu dia akan ambil. Ambil fardu lah. Ha, ambil fardu. Ataupun ke farduan. Ha, ke Ha, kefarduan. Jadi dia sebut dah kan? Apabila dia sebut kefarduan ni, ha, pecah boleh lah. Ha, ada. ada beberapa. Satu per dua ke? Satu empat ke? Satu per lapan ke? dua per tiga? Baik. Ha, tu. Kemudian yang kedua tadi, kita ada ahli asawah. Kan? Bila Ali al al sobah tadi tu, dia akan ambil ambil atau uh, sip ataupun kita sebut sebagai ambil asobah lah uh, ambil asobah lah sama aja kan ambil asobah ambil asobah ni uh, tiga Ambil semua. Ambil baki. Tak ada langsung. Tak ada langsung. Dia ada tiga lah. Ha, macam tu. Baik. Habis. Baik. Habis. Hmm, lepas tu kita boleh garis lah. Garis. Macam yang sebelum ni kan saya sebut suruh garis kan. Ha, garis. Garis sikit lah. Boleh nampak? Nampak? Saya ada garis-garis kan. Ha, kita garis-garis. Kita bagi bahagikan lah. Baik, seterusnya nisfu. Nisfu yang ni setengah. Satu per dua ni nisfu. Kemudian kita ada robok. Robok apa dia? Satu per empat disebut juga robok. Ha rubu'un ataupun rubu' lah. Kemudian sumun. Ha, sumun yakni satu per delapan. ha, satu per delapan ataupun satu per delapan. Sama je lah tu. Kalau kita ha, kita kita lama disebut sebut delapan. Ha, lapan lah tu. Satu per delapan disebut juga sumun. Ha, sumunun. Sumun. Ataupun sulusa ni. Yakni dua per tiga. Ha, sulusa ni yakni dua per tiga lah. Disebut juga sebagai sulusain. Kemudian yang ke satu, dua, tiga, empat, lima. Yang kelima, sudus. Ha, sudus. Yang ni satu per enam. Disebut juga sebagai sudus. Sudusun ataupun sudus. Baik. Kemudian tertinggal lagi satu. Kena tambah. Kita kena tambah. Ha? Kita ada sulus. Ha, sulus. Sa. Sulus. Ha, ni. Sulus ditinggal. Sulus yang ni satu per tiga. Disebut juga ha, sulusun ataupun sulus lah. Boleh. Ah, ha, tertinggal kan. Kena tambah lah tu. Sulus. Sulus tertinggal lah. Kena tambah. Boleh ni kita ada nisfu. Kubuk sumun dua sulus sulus sudus ah okey baik Lepas tu ada apa lagi? Kita ada sulusul baki. Baik, sulusul baki tu apa? Tengok. Satu sepertiga daripada yang baki setelah ditolak bahagian fardu. Baik habis. Ha, ataupun kita sebut sebagai satu per tiga baki lah. Sulusul baki yang ni satu per tiga baki selepas ditolak bahagian ahli fardu. Ahli fardu ni kan. Ahli fardu dia dah ambil dia punya kefarduan dia. Maka barulah dibahagikan yang baki tadi tu. Ha, dia ambil ataupun dicabut satu per tiga baki. Ha. Uh, boleh faham dah tu? Ha, setelah ditolak bahagian fardu. Yang ni ahli fardu dah ambil dia punya kefarduan ni lah. Jadi untuk satu per tiga baki ni hanyalah kita kata pada masalah yang khos. Yang ni apabila uh, masalah apa Allah? Ha, <laughs> lupa. Ha? Masalah. Masalah apa? masalah meninggalkan ibu bapa dengan isteri ataupun suami uh, ha, al rawain kata salah Allah lupa dia punya nama masalah hari tu minta maaf Ha, kita tengok balik betul tak? Masa betul lah masalah ha? Al-Gharawan al yang kata Allah Ta'ala. Okey baik, boleh ha? Ha, nanti tak apalah nanti ke depan insyaAllah kita akan jumpa lah masalah tu yang mana ibu akan ambil satu per tiga baki ha, tapi satu per tiga baki tu nanti dalam kitab saya mesti dia sebut dah satu per tiga baki tu pada sebutan sebab kita nak beradab dengan Al-Quran tapi kalau kali ikutnya sama ada ambil satu per empat ataupun satu per enam kali ikut kalau kita buat pengiraan tu nanti kita nampak lah Ha, uh, Lepas tu pula sulusul baki ni juga uh, ada pada pengiraan apabila masalah datuk berjumpa dengan saudara-saudara bagi si mati. Saudara-saudara bagi si mati sama ada uh, saudara lelaki ataupun perempuan si ibu si bapa ataupun saudara uh, perempuan ataupun lelaki sebapa. Ha, uh, jadi kalau kata jumpa dengan dengan datuk Ha, ataupun disebut sebagai nenek lelaki Maka Datuk tadi tu kena tengok beberapa hal lah. ha, Jadi antara salah satunya apabila berjumpa dengan ha, Kita kata ahli fardu Maksudnya ada ahli fardu, adanya Datuk, adanya saudara bagi si Mati ha, Maka pada ketika tu kena tengok tiga pengiraan Yang mana paling untung bagi Datuk Dan juga salah satunya pengiraan tu adalah Sulusul baki Jadi ada dua lah Masalah khas bagi ibu Kemudian masalah Datuk Apabila berjumpa dengan saudara, ada ahli fardu. Baik, habis. Habis kat situ. Baik, jadi kita tengok lagi. Kemudian, aa, sikit lagi lah. Kita pahamkan sikit lagi. W lagi baru fokus 9.46. Baik, kemudian kita ada aa, hajbun ataupun hajbu. Baik, hajbun ataupun hajbu ni, yakni apa? Terdinding. Ha, terdinding. Ataupun dinding lah, dinding. Baik, kemudian buka dulu muka surat tu, uh, muka surat enam. Tengok pada baris yang ke, satu, dua, tiga, empat. Baris yang keempat daripada bawah. Mahjubun. Ha, mahjub, mahjubun. Mahjubun tu apa dia? Waris yang terdinding. Jadi, dia sesat kat belakang. Lepas tu, dia kena duduk kat depan lah. Baru sesuai kan? Jadi kita ada hajbu ataupun hajbun terdinding, dinding. Kemudian mahjub. Mahjub tu bagi waris lah. Waris yang mahjub, yang kena dinding. Waris yang terhalang. Ha, mahjub. Kemudian daripada hijab tadi tu, hajbu tu, hajbun terbahagi kepada dua lah. Ha, ataupun kalau nanti ke depan nanti saya akan sebut lagi lah. Hijab tu terbahagi kepada empat nanti, nanti... Bila kita dah sampai bak depan tu nanti kita akan buat pecahan macam tu lah. Tapi untuk sekarang hijab terbahagi kepada dua. Ha, kita tengok. Ha, hajbu Hirman ataupun Hajibun Hirmani. Ia ni Ianya apa dia? Hijab Hirman terdinding langsung ha, ataupun terdinding terus. Uh, atau tiada dapat sama sekali, tak dapat, pusaka sama sekali. Padahal dia dah ada dah sebab pusakaan, dia dah boleh nak dapat tapi dengan sebab-sebab tertentu maka menyebabkan dia tadi tu kena hijab tak dapat. Uh, maka itu disebut sebagai hijab hirman. Maka hijab hirman tu sama ada kita kata daripada bilangan waris yang berbilang ataupun uh, uh, tertib susunan lah. Contoh macam ahli alfabah. Ha, dia ada tetik susunan dia. Kemudian ataupun kita kata kekuatan darjat fardu tu lah. Ha, contoh macam kita kata apabila ada bapak, maka semua saudara terdinding. Ha, contoh macam tu. Ataupun apabila ada anak bagi si mati, ha, anak lelaki bagi si mati, maka lapis cucu semua tak dapat. Ha, itu kita kata darjat kekuatan dia tu. Ha, tu. Jadi cucu yang kena hijab tadi tu, kena halang yang termahjuk tu, maka it, Hijab tu nama apa? Hijab kirmat. Baik, habis. Kemudian kita ada hajbun nuqsoni. Yang ni hijab nuqson. boleh. Yang ni apa Terdinding daripada mendapat banyak kepada sedikit. Aa, daripada dapat banyak, dapat kurang lah. Itu adalah hijab kirmat. Contoh macam mana? Ha, suami apabila si mati tu mati. Aa, isteri. ah si mati, mati. Dah. Apabila isteri mati, suami akan dapat berapa? Sama ada satu per dua ataupun satu per empat. Kalau kata isteri tak ada furuk waris ataupun kita kata tak ada cucu lah, anak cucu, maka suami akan dapat satu per dua. Tetapi kalau isteri tadi ada anak ataupun cucu, maka automatik suami dapat satu per empat nampak daripada satu per dua kepada satu per empat itu yang disebut sebagai hijab nukusan. Dia ber berkurang. Boleh? Ha, boleh. Kita nak buat contoh lah. Kita buat contoh sikit lah. Ha, kita bagi faham buat hijab ni kan. Ha, kita bagi faham bab hijab. Ha. Ha, ini tulis jauh sangat tu tinggal ruang sikit dah. Hijab. Hijab Hirman kita sebut dah kan? Hijab secara terus. Contoh macam mana? Kita ada si mati. Ha, ni nanti saya ajarlah cara nak gunakan nombor raja pokok dengan simbol-simbol. Tak apa kita tulis je lah dulu. Kan contoh seperti mana ada anak lelaki. Kemudian si mati juga ada cucu. Ha? Cucu lelaki daripada anak lelaki. Baik. Dalam masalah ni siapakah yang akan mewarisi harta si mati? Hanyalah anak lelaki. Cucu tak dapat ni hijab mahjub kena hijab oleh sebab ada anak dia lelaki ni sebut hijab hirman baik nombor dua kita ada hijab nuqsan hijab nuqsan ni pula macam mana contoh si mati dia kena buat dua kali ikut kita ada suami ha, lagi satu si mati dia ada anak lelaki Kemudian dia ada suami. Baik jadi untuk masalah dekat atas ni suami akan dapat oba. Kalau ikut suami akan dapat satu per dua sini. Tapi untuk masalah ni apa disebabkan adanya anak lelaki bagi si mati maka suami akan berkurang menjadi satu per empat. Baik. Ha, jadi kalau ikut satu per dua ni kalau ikut dalam perpuluhan dia dapat kosong poin lima. Tapi satu per empat ni bersamaan juga dengan kosong poin dua lima. Maksudnya dia makin kecil, makin sedikit bahagian dia tu. Baik. Kan? Ha, tu kata kan makin ha, ni. Kan makin sikit. Ataupun kecil. Uh, ni dapat, uh, ni tak dapat. Padahal Ali waris juga. Uh, Okey baik. Uh, baik jadi habis takat tu dulu insyaAllah. Uh, kita jumpa lagi pada siri yang akan datang. Kita baca sikit-sikit insyaAllah. Uh, kita tak payah ni. Supaya orang yang dengar nanti pun Dia tak bosan lah kan Tak panjang sangat video Tapi dia jadi banyak lah pula Tapi tak apalah Buat video tu pendek-pendek insyaAllah Aa, agak boleh ikut lah Okay baik Jadi insyaAllah kita habis dulu dekat tu Kita akan jumpa lagi pada pertemuan Yang akan datang insyaAllah Cuba malam esok kita baca macam ni juga lah Baik Yang baik tu datang daripada Allah Yang lemah tu daripada kelima hari saya Subhanakallah umma wa bihamdika asyadu an ilaha أنت أستغفرك وأتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد اللهم افتح <تحدث> اللهم علينا اللهم زدنا وصلى الله على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته